guys. Kali ni my vlog aku, aku berada di Muar. Di mana dekat Muar ni sebenarnya ada Zek-Zek Satay Warisan Muar. Dan aku nak ucapkan terima kasih kepada Dr. Coach Bahar kerana membawa kami makan dekat Zek-Zek Satay Warisan Muar. Dan kabarnya dekat situ memang sedap. So guys, jom kita makan-makan dan enjoy di Zek-Zek Satay Warisan Muar. Warisan yang terbaik hanya di Muar, Johor. Bump, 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 bump.